Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat datang ke channel YouTube Khairul Noor. Jadi hari ni aku dapat packaging daripada JNT. Jadi kalau nak tahu apa dia ni, intro dulu. So, packaging kali ni agak besar sikit kalau korang tengok. Agak besar tapi dia ringan je. Jadi untuk packaging kali ni, ini adalah video keempat aku untuk komponen PC aku. Jadi apa dia? Besar-besar macam ni. Jom kita buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Buka dia. Risau First, macam biasa kita nak tengok dia punya packaging dia. Macam ni dia paket dia ni. Ya, dah nampak dah geng. Sudah nampak. Tengok ni. Ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Inilah Allah terbuka pula. So ni kosong lah. Dia paket agak elok kak. Ada satu layer bubble wrap. Agak tebal bubble wrap ni. So bagus. Jadi inilah dia. Kita punya komponen keempat untuk PC, iaitu motherboard atau orang panggil MOBO M-O-B-O, motherboard. Jadi cara untuk beli motherboard, korang kena tengok dia punya soket ni AM4. Kalau tengok kat sini, dia AMD Ryzen 3000 desktop ready. Jadi kalau korang tengok video aku sebelum ni, aku unbox AMD Ryzen 5. Jadi dia compatible lah dengan motherboard ni. Kalau korang tengok AMD 3000. Sekejap aku ambil dia punya kertas tu dekat AMD Ryzen 5. Tunggu sekejap. Inilah dia. Aku punya CPU AMD Ryzen 5. So ini dalam AMD ni Jadi dah tulis AMD Ryzen 3000 desktop ready. Sama macam dekat kita punya ni lah, motherboard. Ni pandangan depan. Alright, kotak So ni bahagian tepi dia. Ni bahagian belakang. So ini bahagian tepi. Dan ini bahagian bawah. Alright. Jadi kotak dia agak style kat. Dia matte finish So jom, aku tak sabar nak buka Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia. So seperti biasa dalam video ni aku takkan bagi tahu tentang detail-detail untuk motherboard ni, sebab kita pun tak berapa reti sangat. Aku just nak tunjuk kat korang dia punya packaging, dia punya apa komponen-komponen yang dalam ni, yang basic-basic je, okay? So ini ada, okay, ni dia punya basic. Tapi so inilah dia motherboard kita. Besar macam ni motherboard kita. Inilah dia motherboard kita. So tak tepi sekejap. Apa lagi dalam kotak ni? Okay. Right. So dalam kotak ni ada, ini basically manual lah kot. So ini manual. Ini aku tak pasti kabel apa ni. Ni ada skru. Ini pun ada satu skru. Kita ada ni yang bash, stiker bash stiker. Jadi kita letak kat kita punya casing. So aku rasa ni pun, dan ada satu CD dia bagi CD manual juga, tak silap aku. Alright, itu je dalam box. Jadi jom kita tengok. Ni tengok kita punya motherboard Korang buka kotak tu, korang akan dapat motherboard dalam plastik macam ni. Cara nak buka dia, ni kena pegang elok kan. Cara dia ada selotip je belakang ni. Jadi kita buka, tengok, try tengok. Alright. Bagi yang tanya berapa harga motherboard ni, aku beli kat Shopee. Harga dia dalam 415 macam tu kot. Okay. Size dia size ATX. Jadi korang kena make sure korang punya casing tu boleh muat motherboard ATX. So ni plastik dia kita tepi. Bawah dia macam ni kan.
seriau lah nak letak. Jadi kita letak pelan-pelan kot. Okay, ini adalah motherboard kita. Kalau korang tengok, dia ada 4 slot RAM. Yang ini tempat kita punya CPU. Kalau korang nak tahu, nanti helang ni berlampu Nah, itu aku suka. Dan yang terakhir aku rasa yang aku boleh terangkan adalah ni. Dia punya input dia. Dia ada 4 USB 3.0. Dan sini dia ada 2 USB 2.0, audio jack, headphone jack. Yang ni dia ada apa ni? VGA, dia ada DVI, HDMI. Dan ini dia ada lagi 2 USB 2.0. Jadi apa pendapat korang tentang motherboard ni? Aku suka sebab personally aku suka sebab dia punya design je sebenarnya. So dan dia punya size ATX, jadi aku boleh letak banyak RAM sikit. Ada 4 slot dan ada lampu. Itulah sebab apa aku beli ni. Jadi apa pendapat korang? Itu saja daripada aku. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe, like dan share, okay? Assalamualaikum. See you in my next video. Bye bye.